المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah di pagi yang penuh barakah ini kita sekali lagi dipertemukan dalam program Kerohanian Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan untuk siri yang ke-40. Dalam diam tak diam dah 40 kali siri ini berlangsung dalam tempoh PKP 1, PKP 2 dan dia membawa kepada 40 kali iaitu 40 minggu juga. Turut mengalu-alukan kebersamaan dan kehadiran yang berbahagia dekan, timbalan-timbalan dekan, penolong-penolong dekan, pengerusi akademi dan juga sekolah dan diraihkan Al-Fadhil penceramah kita iaitu Al-Fadhil Dr. Muhammad Farhan bin Arifin dan juga para kari undangan Cik Hairul Azmi selaku penyelaras program-program online fakulti dan juga tuan-tuan dan puan-puan para penonton, staff dan juga mereka yang mengikuti program ini secara langsung di Webex ataupun live di Facebook. Alhamdulillah pada pagi ini kita akan bersama-sama dengan Al-Fadhil Dr. Muhammad Farhan untuk mendengar ilmu berkaitan dengan jenayah makanan halal dan solusi menurut Al-Quran yang dipetik daripada surah dan ayat daripada surah Al-Abasah ayat 24 hingga 32 dan tanpa melengahkan masa majlis dengan berbesar hati mempersilakan Al-Fadhil Ustaz Muhammad Farhan untuk memulakan majlis dengan membacakan surah tersebut. Silakan Doktor. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syurga sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya, terima kasih untuk program pada pagi ini. Jadi mulakan dengan ayat yang saya pilih iaitu ayat 24 hingga 32 surah Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Falyanzuril insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا mata'an lakum wa li'an'amikum. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Terima kasih Dr. Muhammad Farhan. Dan kita terus saja mempersilakan kori undangan kita yang pertama iaitu Encik Muhammad Amir Hussein untuk meneruskan bacaan ini. Silakan Encik Amir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Terima kasih kepada qori undangan kita yang pertama Encik Amir dan kita persilakan qori undangan yang kedua Tuan Haji Saib Alwi Said Sulaiman. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Falyanzuril insanu ila ta'amihi أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم صلى الله العظيم. Tuan-tuan Aziz, terima kasih kepada Tuan Haji Said. Kita persilakan saja kori undangan kita yang lama tak menjelma, lama tak muncul.
sahabat saya Encik Zainal Abidin Tukiman. Silakan Kang Zainal. Kang Zainal. Betul-betul tak muncul ni. Kang Zainal tak ada rasanya. Kalau ada, dia dah sambut salam saya itu. Mungkin ada masalah. Tak apalah tuan-tuan dan puan-puan. Terima kasih kepada Tuan Haji Syed dan juga sahabat saya, Cik Amir, untuk bacaan ayat tadi. Dan saya akan membacakan terjemahan surah Al-Amasa ini ayat daripada ayat 24 sampai ayat 32, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Kalaulah ia tidak memikirkan asal dan kesudahan dirinya, maka hendaklah manusia melihat kepada makanannya, yakni bagaimana kami mentadbirkannya. Sesungguhnya kami telah mencurahkan hujan dengan curahan yang menakjubkan. Kemudian kami belahkan bumi dengan belahan yang sesuai dengan tumbuh-tumbuhan. Lalu kami tumbuhkan pada bumi biji-bijian dan anggur serta sayur-sayuran dan zaitun serta pohon kurma dan tanam dan taman-taman yang menghijau subur dan berbagai buah-buahan serta bermacam-macam rumput untuk kegunaan kamu dan binatang-binatang ternakan kamu. Sedekallahulazim. Jadi demikian tadi terjemahan ayat-ayat 24 hingga 32 dari surah Al-Abasa. Dan tanpa melengahkan masa, majlis menyerahkan majlis perkongsian majlis ke program Kerianan Seri ke-40 ini kepada Al-Fadhil Dr. Muhammad Farhan untuk mengulas dengan lebih lanjut dengan tajuk yang telah pun diberikan oleh beliau, iaitu jenayah makanan halal solusi menurut Al-Quran. Silakan Al-Fadhil Doktor. Baik. Terima kasih kepada Cik Jais. Sama-sama. Okey, okay. Kita merujuk kepada ayat surah Abasa ayat 24 hingga 32. Tapi apa yang saya gunakan untuk huraian ni adalah cuma ayat 24. Ayat 24 tentang hendaklah manusia melihat kepada makanannya. Yep. Ayat yang sebelum dan selepas juga ada berkaitan. Nanti saya akan huraikan lah macam mana munasabatul ayat ataupun berkaitan antara ayat yang sebelum dan selepas. Okey. Dan untuk ayat falan zuril insanu ila tu'amih ni saya mengambil ibrah lah. Ibrah ataupun pengajaran daripada ayat tersebut. Jadi dikeluarkan satu model ibrah lah macam mana kita nak melihat kepada makanan, apa yang dimaksudkan oleh mufassiri tentang melihat kepada makanan tersebut. Berdasarkan kepada daya faham ataupun tadabbur ayat, okay, saya mengambil sebanyak 20 lah. 20 kitab tafsir terhadap surah terhadap ayat 24 surah Al-Baqarah ini. Tengok sesuatu mana yang berkaitan yang boleh dijadikan sebagai model ibrah. Okey, sebagai perincian saya bahagikan kepada tiga tahap lah. Yang pertama, tahap pemerhatian pertama. Okey, bila nak tengok ayat fal yanzuril insanu ila tu'amih ni, untuk tahap pengertian pertama diambil daripada tafsir Abdul Qadir Al-Naud, Wabazuhili, Al-Jawzi, Al-Wahidi dan Muhammad Al-Makki. Kemudian pergi kepada penelitian lagi, mendalam lagi. Makna ayat ni dia ada dia punya depth ataupun dia punya kedalaman sendiri. Ada yang ada mufassirinya tafsir secara umum seperti Abdul Qadir Al-Naud. Seperti tafsir Fakhruddin Ar-Razi dan Mujuddin Al-Maqdisi. Okey, lepas tu lepas mendalam tu, jadi saya keluarkan unit ibrah lah. Unit ibrah daripada tafsir-tafsir daripada tafsiran tu yang lagi detail. Maknanya lepas pemerhatian pertama peringkat 1 hingga 3 iaitu secara umum ataupun kita kait dengan munasabatul ayat. Kemudian lagi mendalam tu dia tentang fokus tentang makanan daripada tafsir Fakhruddin Ar-Razi dan Majuddin. Kemudian lagi dalam lagi keluarkan unit ibrah kriteria macam mana nak tengok makanan daripada awal sehingga akhir. Ha, ini ada dijelaskan. Mana ulama-ulama telah menjelaskan seperti unit ibrah ni Muhammad Al-Amin, kemudian
dan Abdul Hamid dalam karya Fi Rihab At-Tafsir. Baik. Dan kemudian bila tengok lagi dalam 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 tafsir terkini seperti tafsir Said Kutub, okay, Fi Zilal Quran, dia ada menyatakan tentang yang paling signifikan sekali lah, dia punya kesinambungan. Dia kata penelitian terhadap makanan ataupun mengambil perhatian terhadap makanan ni merupakan isu yang amru daruri al-yaum. Dia kata perkara yang darurat pada masa sekarang. Itu yang dinyatakan oleh Said Kutub. Jadi macam mana kita nak meneliti tu, sebab dia merupakan perkara yang mendesak. Jadi macam mana nak meneliti tu, jadi tengok lagi tafsir seperti tafsir Abdul Malik dalam tafsir Quran Azim Juz Amma. Dia telah menyatakan macam mana kita nak menilai sesuatu makanan. Lepas tu lepas dia menyebut tentang tiga persoalan penting. Macam mana dia nak menilai tentang satu-satu makanan. Jadi benda itulah yang jadi saya punya soalan untuk untuk kita mengambil ataupun untuk kita buat penilaian awal terhadap satu-satu isu terkait dengan makanan. Termasuklah isu jenayah makanan itu sendiri. Jadi jika melepasi persoalan yang dinyatakan oleh Abdul Malik, barulah boleh merujuk kepada unit kriteria ibrah yang lebih detail. Mana daripada awal sampailah akhir. Jadi kena tengok dulu lah macam mana apa soalan yang dinyatakan oleh Abdul Malik. Baik, ini bentuklah bentuk kriteria yang telah dibangunkan. Dia ikut decision tree lah. Dia ikut decision tree. Sebab biasa saya buat, biasa ni ambil daripada, biasa buat yang daripada tesis kan, kita buat daripada decision tree HACCP. Jadi saya ambil lah sikit cara decision tree HACCP tu. Jadi kalau cara nak ibrah daripada ayat 24 surah surah Abasa. Jadi saya tunjukkan di atas ni dia berkaitan dengan ayat, hendaklah kamu melihat kepada makanannya. Jadi seperti yang saya nyatakan tadi, pemerhatian awal ni adalah berkaitan dengan ayat munasabatul ayat yang dia sebelum, makna pemerhatian satu sebelum dan pemerhatian ketiga ni ayat selepas. Makna ayat sebelum sebelum ayat fa'ilan zuri insa tu pemerhatian satu, dan selepas ayat fa'ilan zuri insa tu pemerhatian tiga. Jadi tengah-tengah tu tentang ayat lah. Jadi seperti yang pemerhatian satu daripada surah, daripada tafsir An-Naut dan sebagai wabah Zahiri tadi, diciptalah pemerhatian secara umum, yakni penciptaan manusia. Ada ayat tersebut adalah berkaitan dengan penciptaan manusia dan disempurnakan ketetapan takdirnya. Okay, kemudian barulah ayat yang seterusnya masuk kepada makanan. Hendaklah manusia melihat kepada makanan, bagaimana diciptakan, bagaimana Allah hasilkan dan bagaimana Allah takbirkan sehingga menjadi sumber rezeki. Kemudian selepas ayat falyanzuril insanu li yut'amih itu, Allah nyatakan makanan sebagai asbab penghidupan manusia. Kalau tidak, manusia akan fana ataupun binasa tanpa makanan. Kemudian kalau tengok yang seterusnya ialah penelitian mendalam yang seperti yang ambil daripada tafsir Fakhruddin Ar-Razi, itu satu benda yang menarik lah. Dia menyatakan bagaimana makanan ni ada fasa. Kita perlu tengok makanan ni bahagian permulaan. Macam mana makanan tu boleh bermula sehingga jadi makanan. Kemudian Fakhruddin Ar-Razi juga menyatakan kita kena tengok implikasi yang terjadi setelah satu benda tu dimakan. Termasuklah daripada segi kesihatan dan juga akhlak lah. Okay. Kalau satu lagi tafsir ni, kita perlu memikirkan bagaimana keadaan awal makanan tu dan bagaimana menjadi makanan, menjadi keadaan yang sehingga dapat dimakan. Kemudian perkembangan daripada satu keadaan, daripada satu proses kepada proses yang lain. Jadi daripada semua tafsiran yang umum, lepas tu lebih umum, ni saya dapat dia punya unik kriteria secara khusus. Ini yang dapat daripada tafsir Al-Asimi tadi. Jadi daripada tafsiran tu saya keluarkan dia punya unik kriteria ibrah terhadap satu makanan. Yang penting adalah mengambil kira asal usul, kena tahu cara perkembangannya. Lepas tu makanan perlulah yang baik, lazat dan selamat, menjaga diet pemakanan, dan makanan menjamin
kesejahteraan tubuh. Tapi sebelum kita nak pergi kepada kriteria ibrah ni daripada 1 sampai 5 ni, perlulah melihat kepada soalan yang dinyatakan oleh tafsir Abdul Malik tadi. Jadi dia kata kalau untuk satu-satu aspek makanan ni, kenalah tengok adakah pencipta selain daripada Allah. Adakah makanan tu diciptakan selain daripada Allah? Mana ada, mana kita buat makanan lah, apa, makanan tu datang bukan sumber daripada Tuhan lah. Macam makanan apa, klon, daging makmal dan sebagainya lah. Tu kena tengok dulu. Yang tu yang first. Okay, kemudian daripada mana ia datang? Okay. Adakah dia datang daripada sumber haiwan? Adakah dia datang dari sumber sumber tumbuhan? Kemudian siapakah yang membawanya datang? Ini tiga persoalan yang dinyatakan oleh Abdul Malik dalam tafsirnya. Jadi perlu melihat kepada penciptanya dulu, kemudian daripada mana ia datang dan siapa yang membawanya datang. Ini tiga persoalan pentinglah. Mana belum satu-satu makanan tu bagi kepada kita nak menilainya, mana kita kena settle penilaian ni dulu, barulah kita boleh tengok kepada unit kriteria ibrah ni yang yang lebih detail. Mana kita pergi secara khusus lah unit kriteria ibrah ni. Dan yang tengah ni signifikan, kenapa perlu ibrah ni, adalah adalah disebabkan oleh tafsiran daripada Said Qutb yang menyatakan isu makanan ataupun penelitian terhadap makanan merupakan perkara darurat, kontemporari, perkara penting semasa. Jadi setiap benda tu perlu diteliti dengan penilaian ibrah tu. Kalau okey semua ni, barulah pergi kepada yang atas ni. Baik, berkaitan dengan isu jenayah makanan ataupun ataupun apa, salah guna dalam produk makanan. Jadi benda ni saya tengok bolehlah kita bagi contoh aplikasi kan. Okey, sebagai contoh aplikasi dalam isu aditif makanan, contoh ni perkara yang banyaklah disalahgunakan. Mana dia punya pengusaha makanan, dia lazimnya memang tidak ambil cakna lah tentang isu aditif ni. Banyak-banyak berlaku penyalahgunaan ataupun penggunaan aditif yang diharamkan kan. nak minimumkan kos dan nak meningkatkan keuntungan. Jadi sebelum kita ni, kita kena rujuk dulu persoalan pertama yang dinyatakan oleh Abdul Malik tu, adakah pencipta selain daripada Allah? Contoh dalam isu aditif makanan, jadi benda ni tidak signifikan lah. Oleh kerana tiada wujudnya elemen taghyir khalqillah ataupun mengubah ciptaan Allah dan sebagainya. Kalau ada elemen mengubah ciptaan Allah, barulah kita tidak ambil satu-satu makanan tu. Mana makanan tu tidak menjadi tidak menjadi apa, signifikan lah. Jadi kita kena elakkanlah makanan-makanan yang contoh daripada daging haiwan, kelun dan sebagainya lah. Itu perkara penting yang nak apply untuk apa, model ibrah yang saya telah nyatakan tadi. Lepas tu persoalan kedua, perlu dijelaskan daripada mana datang aditif tersebut. Adakah daripada sumber haiwan ataupun tumbuh-tumbuhan? Okey. Jadi dalam bab aditif, jadi yang pertama ni, adakah pencipta selain daripada Allah? Dia tak signifikan sebab tak ada berlaku tarikh khalqillah. Yang kedua ni, daripada mana dia datang, kita boleh tahulah daripada haiwan ataupun kita nyatakan daripada haiwan ataupun tumbuhan. Kemudian yang ketiga, siapa yang boleh datang? Okey, jadi hal ini boleh merujuk kepada mana-mana jawapan, sama ada menggunakan kenderaan patuh syariah, tiada elemen percampuran dengan benda haram, termasuklah individu yang membawa. Hal ini Nabi mengutamakan orang beriman atau bertakwa dalam setiap perkara berbanding orang fasik ataupun ahli maksiat. Dalam bab ni pun Nabi ada bagi panduan jelas lah. Kita tengok siapa yang bawa satu makanan tu datang. Jadi tiga persoalan ini merupakan soalan yang penting lah untuk merujuk kepada persoalan makanan. Jadi Nabi pernah menyatakan, janganlah kamu memberi makan kecuali kepada orang yang beriman, dan janganlah kamu mengambil makanan. Yang pertama Nabi kata, janganlah kamu mengambil makanan daripada kecuali daripada orang yang
yang beriman, orang yang bertakwa. Janganlah kamu menjamu kecuali kepada orang yang beriman juga. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam dia mengutamakanlah orang yang beriman dalam setiap perkara. Jadi dalam setiap benda tu perlu lihat kepada siapa yang bawa ia, ia datang, siapa yang buat makanan tu. Okey, jadi selepas selesai ketiga persoalan tersebut dalam isu aditif makanan ni, maka boleh terus merujuk kepada unit kriteria ibrah yang lima tadi itulah. Yang lebih terperinci bagi menjamin pengambilan makanan yang koheren dengan nas wahyu sebagaimana daya faham tafsir oleh oleh para ulama terpilih. Jadi benda ni lah yang yang perlu di, jadi daripada semua kriteria ibrah tu, tiga persoalan ni perlu dijawab dulu, barulah bila ada signifikan barulah pergi kepada jawab model model ibrah, unit kriteria ibrah yang yang lebih detail. Okey, itu berkenaan dengan tafsiran daripada ayat lah. Jadi boleh kita fahami ayat surah Abasa ni dia merangkum kepada pemerhatian pemerhatian secara umum, iaitu 1, 2, 3. Kemudian pemerhatian secara lebih lebih umum, ya, pemerhatian secara khusus iaitu dalam penelitian mendalam. Okey. Kemudian unit kriteria ibrah ni penelitian yang lebih khusus. Dan ini merupakan persoalan yang perlu dijawab setiap kali berlaku satu-satu insiden makanan. Baik. Okey, ini contoh identiti makanan. Ada banyak lagi yang boleh boleh kita kaitkan dengan tafsiran daripada ulama' ni. Mungkin kawan-kawan ataupun senior-senior boleh boleh aplikasi dalam ataupun boleh boleh guna dalam isu-isu yang lain, termasuklah isu katil daging kan, macam mana berlakunya okay, masalah daripada orang yang bawa datang tu. Kemudian masalah daripada sumber ia datang tu, maknanya dia datang daripada sumber yang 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 apa yang diragui daripada negara-negara yang yang tak ada sertifikat yang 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 jelas. Kemudian siapa yang bawa datang tu, itu juga satu masalah kerana terdapat unsur salah guna, salah guna kuasa apa rasuah dan sebagainya lah. Baik. Okey, jadi berdasarkan apa tafsiran ayat tersebut, mana penelitian ataupun ibrah daripada ayat surah Abasa ni memang terlalu banyak lah, terlalu banyak dan kita boleh dalami secara lebih mendalam untuk dikaitkan dengan setiap setiap isu lah. Termasuk dalam jenayah makanan halal pun, jadi benda-benda ni pun kita boleh boleh tackle lagi lebih mendalam, mungkin boleh kaitkan dengan dengan rantai makanan contohnya, daripada penghasilan bahan mentah ni sampailah ni pemprosesan, pembungkusan, ini mana dalam dalam proses lah. Daripada betul penjualan siji halal ke, sampai ke pelanggan ni, ini adalah di mana benda, semua benda ni boleh di dimanipulasi oleh penjenayah makanan. Jadi benda-benda ni perlu diambil perhatian lah. Contoh dia, kita ambil secara umum penelitian terhadap surah Abasa tadi, kita boleh tengok. Nah, Allah suruh kita teliti makanan kita daripada mana ia datang. Jadi benda-benda ni lah yang perlu di diteliti oleh setiap umat Islam, terutama sekali pengusaha, sebab dia dialah yang mengambil tanggungjawab untuk memasarkan ataupun membekalkan produk yang yang halal lagi baik kepada kepada umat Islam. Jadi dari situlah itulah sekadar apa pengkongsian daripada saya berkaitan dengan ayat surah Abasa ayat 24 sehingga 32. Okey, saya serah kembali kepada Cik Dex. Terima kasih kepada Al-Fatih Dr. Muhammad Fahan atas perkongsian yang begitu bermanfaat untuk sama-sama kita hayati, kita fahami dan kita amalkan dari segala sudut jenis makanan yang kita ambil, terutamanya apabila melibatkan
makanan daging ini seperti mana yang diumumkan tadi, memang banyak isu-isu daging-daging yang tidak mempunyai sijil sebenarnya. Jadi supaya benda ini dapat apa kata orang berjalan dalam kehidupan kita sebagai satu usaha yang baik dalam memastikan segala makanan halal itu dapat kita benar-benar halal. Jadi informasi-informasi dalam program kurnian kali ini agak membantu dan semoga kita akan terus sentiasa berhati-hati dengan isu halal makanan. Jadi terima kasih sekali lagi kepada semua yang menonton, menyaksikan. Okey, untuk seketika saya buka sesi ini untuk soalan kalau ada. Saya cuba tengok kalau ada soalan-soalan yang dia bertanya. Maklumlah kadang-kadang topik ini nampaknya macam sedang hangat berikutan dengan kartel daging dan sebagainya. Kalau ada soalan, kita tengok sekejap di Facebook dan di ruangan chat kalau ada soalan. Sebentar saya tengok. Okey, di chat webex tak ada. Di Facebook pun rasanya tak ada. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, nampaknya itu saja perkongsian yang telah disampaikan oleh Al-Fadhil Dr. Muhammad Farhan. Jadi sebelum menutup majlis, dipersilakan Dr. Muhammad Farhan untuk membaca doa penutup majlis. Silakan doktor. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala syafi'i anbiya sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fi nazirumana wa la wajah Muhammad kama rabbas. Allahumma na jama'na jama'na marhumah wa tafarukuna tafarukuna ma'asirumah. Allahumma ja'alna min ahli jannah. Allahumma na akhirna jannah ala abrah. ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا وإلى المصير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Amin, amin ya rabbal alamin. Terima kasih sekali lagi kepada Dr. Muhammad Farhan atas pimpinan bacaan doa sebentar tadi. Bila tuan-tuan dan puan, dengan demikian itu majlis kita pun telah pun berakhir untuk program kerohanian siri yang ke-40 ini. Terima kasih atas kehadiran semua dan semoga kita dipertemukan untuk sesi yang ke-41 insyaAllah minggu hadapan. Untuk itu, jaga diri baik-baik, jaga keluarga, hashtag kita jaga kita, jaga segala-galanya supaya kita terhindar dari wabak pandemi COVID-19. Untuk itu sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, kita jumpa lagi insyaAllah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.